Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashir li zalimin bil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala, amma ba'd. Zaman kita ni, masa ini, saya cenderung untuk menamakannya sebagai zaman serba sensitif. Segala-galanya hendak kita jaga, terutama perbuatan dan percakapan perlu dijaga. Mari kita sama-sama berpesan-pesan dan menasihat diri kita masing-masing dengan nasihat-nasihat yang baik supaya kekal dalam kebajikan. Jangan takut dan jangan rimas kepada nasihat. Jangan anggap orang yang memberi nasihat itu musuh. Dalam beberapa hari yang lalu kita membaca surat kabar seorang bapa berumur 58 tahun dibunuh oleh anaknya sendiri yang berumur 32 tahun. Menurut satu sumber luar, saya tidak tahu sumber mahkamah, sumber polis saya tidak tahu. Tetapi menurut satu sumber luar yang saya dengar, punca kejadian ini, si bapa telah menasihat si anak supaya mengikutnya bekerja. Artinya anaknya ini tidak bekerja lah. Umur 32 tahun. Tidak bekerja. Jadi si bapa menasihat, ikutnya aku bekerja. Bapa duduk-duduk, dapat faedah, mari ikut saja. Dapat juga. Tetapi si anak lebih memilih untuk tidak mahu bekerja, berkeras. Jadi si bapa terus menasihat dan mengajak anaknya itu untuk sama-sama bekerja dengannya. Tetapi si anak tetap enggan dan malah akhirnya marah lalu membunuh bapa ini. La ilaha illallah. Sudah dah menolak nasihat, bertindak liar, bunuh bapa kerana memberi nasihat. Nah, ini satu contoh orang menolak nasihat. Jadi ada macam-macam lagi karinah orang menolak nasihat. Macam saya cakap tadi, ada yang menganggap nasihat itu tidak penting, atau ada juga yang berpendirian nasihat hanya untuk kanak-kanak saja, atau ada yang langsung tidak mahu menghargai nasihat, atau yang menganggap nasihat itu semata-mata tocaan atau nistaan atau umpatan atau serangan kepada orang-orang yang diberi nasihat. Sebenarnya semua anggapan ini adalah tidak betul. Nasihat adalah nasihat. Nasihat tetap tinggi nilainya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-dinun nasihat. Agama itu ialah nasihat. Agama itu nasihatnya Nabi. Jadi maknanya tanpa nasihat, agama apa nasib? Jadi tidak ada alasan untuk merendah-rendahkan nasihat. Nasihat adalah tetap tinggi
dan amat bernilai. Kalau betul-betul ia nasihat, maka ia bukan cercaan, bukan serangan. Apakah apabila Allah berfirman kepada Adam, cuba kita perhatikan. Allah berfirman kepada Adam alaihi salam, "Uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Tafsirnya, wahai Adam, tinggallah engkau dan istrimu Hawa di dalam surga dan makanlah daripada makanannya yang banyak itu, yang baik-baik belaka, sesuka kamu berdua. Tetapinya Allah Ta'ala, jangan kamu berdua hampiri pohon ini. Jika kamu menghampirinya, maka termasuklah kamu orang-orang yang zalim. Perhatikan bentuk ayat ini. Apa ayat ini? Adakah Allah mencela Adam? Ataupun menyerang Adam? Tidak. Tetapi Allah menasihati Adam. Ayat ini adalah ayat nasihat kepada Nabi Adam alaihissalam. Allah menasihat Adam, bukan menyerang Adam, bukan mencela Adam, bukan mengumpat Adam, bukan mengkritik Adam, tetapi menasihat Adam alaihissalam. Kita terpulang tidak mau nasihat, sedang Allah pun memberi nasihat. Begitu juga apabila Nabi Nuh alaihi salam berkata kepada anaknya, "Ya bunayyarkam ma'ana wa la takum ma'al kafirin." Tafsirnya, wahai anakku, naiklah bersama-sama kami dan janganlah tinggal bersama-sama orang-orang kafir. Adakah ini celaan atau serangan daripada Nuh terhadap anaknya? Bukan. Tetapi nasihat. Allah mengungkap nasihat Nuh alaihi salam dalam Quran. Begitu juga Nabi Ibrahim alaihi salam apabila berkata, "Ya abati, la ta'budis syaitana, inna syaitana kana lirrahmani 'asiya." Ya abati, inni akhafu an yamassaka 'adzabun minar rahmani fatakuna lisyaitani waliya. Tafsirnya, wahai bapa, Nabi Ibrahim nasihat bapanya, wahai bapa, janganlah bapa menyembah syaitan. Sesungguhnya syaitan itu adalah penderhaka terhadap Tuhan yang Maha Pemurah. Wahai bapa, sesungguhnya aku takut sekiranya bapa tidak bertaubat, maka bapa akan ditimpa azab daripada Tuhan yang Maha Pemurah. Lalu bapa akan jadi temanlah kepada syaitan di dalam neraka. Apa ini? Celaankah ini atau serangankah ini terhadap bapa Nabi Ibrahim? Bukan. Tetapi adalah nasihat seorang anak kepada bapa. Ya, bapa pun boleh dinasihat, apalagi anak. Allah Ta'ala benarkan anak menasihat bapa. Apalagi bapa menasihat anak, tidak boleh. Kita camkan baik-baik ini. Al-Quran sendiri mengungkapkan nasihat berapa banyak. Nabi mengungkapkan nasihat. Mengapa kita tidak ikut Quran? Tidak ikut Nabi mengungkapkan nasihat.
Dan orang-orang yang tidak mahu dinasihat, mengapa tidak mahu? Siapa saudara, siapa saudari yang menolak nasihat? Tahukah saudara, tahukah saudari, orang-orang hebat yang sepatutnya tidak perlu lagi kepada nasihat pun ada yang masih saja meminati nasihat, masih saja merasa perlu kepada nasihat. Di sini saya akan sebut sebagai contoh saja untuk tauladan kita. Dua orang yang hebat, seorang Khalifah Umar bin Abdul Aziz, seorang yang sangat dikenali dalam sejarah sebagai seorang khalifah yang sangat adil, yang sangat berpangkat di sisi Allah karena takwanya tebal, imannya tebal. Di samping itu, beliau juga terkenal sebagai penggemar nasihat. Sangat-sangat suka kepada nasihat. Dan malah tidak malu untuk meminta nasihat. Kedengaran pada suatu hari beliau berkata kepada Al-Hasanul Basri, seorang alim ternama pada ketika itu. Umar bin Abdul Aziz berkata, "Ya Hasan, izna ya Hasan. Wahai Hasan, nasihatilah kami. Nasihatilah kami wahai Hasan." Amirul Mukminin Umar bin Abdul Aziz menagih nasihat dari seorang ulama yang bernama Al-Hasanul Basri. "Izna ya Hasan, nasihatilah kami wahai Hasan." Apa nasihat Hasan kepada Amirul Mukminin ini? Nasihat Hasan berbunyi, "Ya Amirul Mukminin, sum 'anid dunya wa aftir 'alal maut wa a'idz zada lillailatin wa subhuha yaumal qiyamah." Wahai Amirul Mukminin, berpuasalah tuan dari dunia dan berbukalah untuk kematian, dan bersiaplah dengan bekalan pada malam hari di mana paginya adalah hari kiamat. Satu nasihat yang paling dalam, yang paling halus. Nasihat yang luar biasa. Mengingatkan Amirul Mukminin supaya jangan leka dengan dunia, tetapi bersedialah juga untuk mati. Karena itu, pastikan bekalan kita, kata Hasan Al-Basri, anggaplah malam ini kita bersiap dengan bekalan di mana esoknya adalah hari kiamat. Pedih telinga mendengar nasihat ini. Tetapi Umar bin Abdul Aziz, seorang penggemar nasihat, dia bukan marah, dia bukan pedih. Dia suka. Dia lebih suka mendengar nasihat ini. Dia menangis, saudara. Menangis apa? Menangis insaf. Nah, itulah harga nasihat. Contoh kedua, juga nama Umar. Kali ini Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, juga terkenal sebagai orang hebat yang menghargai nasihat. Pada suatu hari beliau berjalan-jalan di sekitar kota Madinah.
dengan mengendarai binatang tunggangan. Dia mana ada kereta Mercedes. Umar bin Al-Khattab hanya menunggang tunggangan. Wallahu alam, mungkin kuda, mungkin unta, mungkin keldai. Bukan dia dideribakan. Dia sendiri menunggang. Jalan-jalan di kota Madinah tanpa iskot. Tiba-tiba muncul seorang perempuan tua menahannya. Perempuan tua yang tidak dikenali menahan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar turun menemui perempuan itu. Beliau mau tahu apa hajat perempuan ini. Rupa-rupanya perempuan ini berkata, "Isma' ya Umar, laqad kunta ayyamal jahiliyati Umairan wa asbahta ba'dal islami Umara wa sirtal yawm amirul mu'minin." Wasirtal yaum amiral mu'minin. I'lam ya Umar anna man khafal mauta aminal faut wa man khafal iqaba aminal hisab. Maksudnya, dengar baik-baik wahai Umar. Dengar baik-baik wahai Umar. Adapun engkau masa jahiliyah dahulu adalah seorang Umar biasa. Umar yang kecil. Masa jahiliyah dulu kau Umar biasa saja macam kami juga. Dan selepas Islam engkau adalah betul-betul Umar. Baru engkau betul-betul Umar selepas Islam. Dan pada hari ini pula wahai Umar, engkau adalah Amirul Mukminin. Raja kepada sekalian orang-orang beriman. Ada 3 peringkat Umar. Mula-mula Umar biasa saja. Lepas itu, lepas Islam, masuk Islam, jadi Umar betul-betul. Dan sekarang Umar, engkau sudah jadi Amirul Mukminin, raja sekalian orang-orang beriman. Makanya, kata perempuan menyambung, ketahuilah wahai Umar, ini nasihat. Barang siapa yang takutkan mati, selamatlah dia dari kebinasaan. Dan barang siapa yang takutkan azab Allah Ta'ala, maka selamatlah dia daripada hisab perhitungan pada hari kiamat kelak. Seorang perempuan tua yang tidak dikenali berani memberi nasihat kepada Amirul Mukminin Umar. Kebetulan orang-orang yang mendengar di sana ada, bukan tidak ada. Orang-orang yang mendengar ini merasa tidak berpuas hati terhadap kejadian ini. Lalu mereka berkata kepada Umar bin Al-Khattab, "Kami sangat hairan wahai Amirul Mukminin. Tuan boleh bersedia mendengar celoteh perempuan tua ini. Artinya, tara Tuan Amirul Mukminin mau mendengar celoteh perempuan tua yang tidak dikenali ini. Artinya, Amirul Mukminin tidak layak untuk menerima nasihat perempuan tua ini. Kami heran, wahai Amirul Mukminin, Tuan bersedia." Maknanya mereka memprotes. Para sahabat memprotes. Umar nangar benar-benar melayani perempuan ini.
Tetapi di sisi Umar, apa sikap Umar? Apa sikap Umar? Mari kita dengarkan apa yang keluar dari mulut Umar sendiri. Beliau berkata, "Walladzi ba'atha Muhammadan bil haqqi law dhallat takallami tula yaumiha ma faraqtuha illa an uaddiya as-salata thumma a'udu li asma'a minha." Maksudnya, demi yang mengutus Nabi Muhammad dengan kebenaran, yakni demi Allah lah, sekiranya perempuan ini, kata Umar, mahu bercakap memberi nasihat untuk sepanjang-panjang hari, niscaya aku tidak akan meninggalkannya kecuali hanya untuk sembahyang saja. Kemudian selepas sembahyang aku akan balik semula kepadanya untuk terus mendengarkan nasihatnya. Sampai begitu, saudara. Sampai begitu Umar bin Al-Khattab. Siapa Umar bin Al-Khattab? Salah seorang dari 10 orang yang dijamin surga menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang sudah tetap masuk surga. Umar bin Al-Khattab masih begini keadaan. Mahu mendengar nasihat. Betapa kita, betapa kita. Betapa anak-anak. Betapa belia-belia. Saya akan tutup ceramah ini dengan menghayati sebuah kisah. Kisah ini saya dapat dari pembacaan. Ya, saya lihat amat luar biasa, yaitu tentang seseorang yang menghargai nasihat lebih daripada menghargai uang, lebih dari menghargai segala-galanya. Kita pun naik pelik. Rupa-rupanya ada juga orang yang menolak uang dan lebih memilih nasihat. Inilah kisah itu. Terjadi dalam sebuah rumah tangga. Dua keluarga miskin telah berjodoh. Dijodohkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seorang jajaka miskin berkahwin dengan seorang perempuan miskin juga. Miskin berjodoh miskin. Kedua-duanya sama taraf miskin. Si suami walaupun baru saja berkahwin dengan perempuan ini, dia bercita-cita untuk mengubah kehidupan mereka kepada yang lebih baik. Lalu dia berkata kepada istrinya, abangnya mesti keluar untuk mencari pekerjaan. Abang hanya akan balik sesudah dapat mengumpul pendapatan yang kira-kira dapat mengubah kehidupan kita sekarang kepada yang lebih baik. Maka dengan keputusannya ini dia pun berjalan. Tinggallah istrinya seorang diri dengan amat sedih. Terpaksa melepaskan suaminya karena suaminya tidak mau untuk keluar mencari pekerjaan, kan mengubah kehidupan Nabi sedia.
Walaupun baru kahwin, baru saya kahwin. Jadi berjalanlah si suami menuju destinasi di mana dia akan melamar pekerjaan. Perjalanan bukan pendek, tetapi mengambil masa 20 hari dengan berjalan kaki. Dulu mana ada kereta. Mana ada kereta api, jauh sekali kapal terabang. Dan kawan ini karena terlalu miskin, mana ada kenderaan binatang, mana ada kuda, mana ada unta, mana ada keldai. Jalan kaki lah. Jalan kaki mengambil masa 20 hari. Apabila sampai di destinasi yang dituju, dia pun melamar pekerjaan kepada seorang majikan di tempat itu. Alhamdulillah dia diterima bekerja, diberikan jawatan sebagai pengurus bagi perniagaan majikan. Dia bekerja dengan baik, rajin dan amanah. Tetapi yang anehnya, dia tidak mahu menerima gaji pada setiap hari atau setiap bulan. Dia hanya akan menerima gaji yang terkumpul apabila dia berhenti kerja kelak dan balik ke kampung halamannya, baru dia mau menerima gaji. Dia minta kepada majikan, beginilah, saya tidak payah menerima gaji hari-hari kah atau bulanan kah, tidak payah. Saya akan bekerja saja. Gaji saya tolong simpan. Berapa lama saya akan balik nanti baru saya minta, baru tuan beri gaji kepada saya. Kata majikan, okey. Majikan bersetuju dengan permintaannya ini. Dia pun bekerjalah tanpa menerima gaji. Bertahun-tahun bekerja tanpa risaukan gaji. Sehingga setelah 20 tahun lamanya dia bekerja, barulah lelaki ini memberitahu majikan, sudah tiba masanya dia hendak pulang untuk menemui istrinya. Lama tu 20 tahun. Hubungan dah pernah dibuat. Mana ada telefon. Jauh sekali telefon bimbit. Allah, mana ada. Kan bersurat pun siapa postman, siapa akan menyampaikan surat, mana ada. Jadi maknanya 20 tahun itu patang, tidak tahu apa nasib istri yang ditinggalkan, tidak ada tahu apa-apa. Jadi sesudah 20 tahun bekerja, dia pun teringat untuk balik. Cukuplah ya. Sudah cukup lama. Dan dikira-kiranya mengkali gaji yang akan diterimanya ini pun okeylah, mencukupi untuk mengubah nasib dia. Jadi dia pun minta kepada majikan dengan penuh hormat, dia meminta gajinya yang terkumpul selama 20 tahun itu untuk dibayar. Majikan berkata, baik, gaji awak akan dibayar. Tetapi sebelum itu, dia, yakni majikan, ada tawaran. Sama ada lelaki pekerjanya ini mahu menerima gaji atau 3 macam nasihat yang akan diberinya. Kalau lelaki menerima gaji, dia akan beri gaji penuh 20 tahun. Tetapi tanpa nasihat. Sebaliknya, kalau lelaki ini mahukan nasihat, 3 nasihat, nasihat saja. Gaji tidak ada, walas tusin. Jadi majikan memberi tempoh kepada dia
selama 3 hari untuk berpikir. Balik dulu. Rehat kau, 3 hari kau pikir. Mana kau pilih? Gaji ataupun nasihat yang akan kuberi? 3 macam nasihat. Apabila cukup 3 hari, lelaki datang semula kepada majikan, dia memberitahu, dia memilih 3 nasihat. Majikan bertanya, betul kan ni? Hendak kau menyesal. Sebab bila kau memilih 3 nasihat ini, gaji tidak ada walau setusen. Lelaki berkata, saya tidak menyesalnya. Saya mau nasihat. Tolong cepatlah sebutkan apa 3 nasihat itu. Lalu majikan pun memberitahu 3 nasihat. Okay. Nasihat pertamanya majikan, jangan sekali-kali mengambil jalan pintas dalam hidup. Jangan sekali-kali ambil jalan ringkas dalam hidup. Kerana jalan pintas itu boleh membahayakan nyawamu. Itu satu. Nasihat saya keduanya majikan, jangan sekali-kali ingin tahu terhadap perkara yang buruk. Kerana itu boleh membunuhmu. Dan penghabisan sekali nasihat yang ketiga, jangan sekali-kali membuat keputusan ketika marah. Kerana kalau engkau membuat keputusan ketika marah, engkau akan menjadi orang yang menyesal hingga habis-habis tanpa kesudahan. Setelah menerima 3 nasihat ini, lelaki pun meminta diri untuk memulakan perjalanan balik. Tanpa gaji. Kosong. Walau 1 sen. Bekerja 20 tahun. Tanpa menerima walau 1 sen gaji. Bayangkan 20 tahun bekerja. Katakan kalau gaji sehari 20 ringgit diterimanya. Kalau 20 tahun lama bekerja, berapa ia boleh dapat? Berapa gaji yang mesti dibayar kepadanya? 7.300 hari kali 20. Dia akan dapat 146.000 ringgit. Itu kalau gaji 20 ringgit. Kalau gaji lebih daripada 20 ringgit, lagi lebih. Daripada 146.000. Semua anin dari dapatnya. Diterima. Kantung kosong. Karena nasihat punya pasal. Dia memilih nasihat, 3 nasihat. Okay. Bagaimanapun, lelaki ini dibekalkan juga oleh majikannya dengan makanan dan sebuah bungkusan berisi roti untuk istrinya. Berpesan majikan, bungkusan ininya adalah berisi roti untuk istrimu. Jangan kau buka. Biar istrimu sendiri nanti membukanya bila kau sudah sampai. Pelik mah, ini pelik nih. Majikan pelik dan pekerja pun pelik. Sama-sama pelik. Maka berjalanlah lelaki berbekalkan 3 nasihat, tukaran dari gajinya selama 20 tahun berkhidmat. Setelah beberapa hari dalam perjalanan, dia terjumpa seseorang yang bertanya kepadanya, kan kemana kau ni? Ya. Jadi lelaki ini memberitahu, saya dalam perjalanan pulangnya.
untuk menuju tempat sekian-sekian. Jadi orang yang ia terjumpa ini memberitahu jalan yang kau ikutaninya, yang engkau pilihan ini jauh nih. Jauh nih, jauh. Sedang ada jalan yang lebih hampir boleh dilalui. Aku boleh tunjuk kaunya. Ini jalan yang lebih hampir lagi. Jika engkau mengikut jalan ini, boleh mencermatkan 5 hari perjalanan. Mendengar itu, lelaki ini mula-mula bersetuju untuk menggunakan jalan yang lebih hampir. Tetapi tiba-tiba dia teringat. Dia teringat salah satu nasihat majikannya tadi ialah jangan sekali-kali mengambil jalan pintas. Jangan sekali-kali memilih jalan pintas, jalan ringkas. Boleh membahayakan nyawa. Jadi bila dia teringat ini, dia ubah pikiran balik, ikut jalannya juga. Jalan jauh, nama apanya. Maka dia pun terus berjalan mengikut jalan yang jauh. Tidak lama kemudian, dalam masa perjalanannya ini, dia mendengar berita. Ada orang membawa berita bahawa di jalan lebih hampir yang dicadangkan oleh orang tadi telah berlaku satu rompakan berdarah oleh perompak-perompak yang ada di situ. Maka dia bila mengetahui kejadian ini, dia bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah saya terselamat berkat mengikut nasihat pertama majikan saya. Setelah beberapa hari dia sampai pula ke sebuah perkampungan. Dia mencari tempat untuk bermalam semalam di sini, di kampungan ini. Bila malam dia terpaksa berhenti dari berjalan, jadi kemenumpang. Dia dibenarkan tinggal di sebuah rumah kosong. Pada tengah malam, dia terdengar satu jeritan yang amat kuat di luar rumah. Dia tergerak untuk mengetahui apakah dia suara itu. Lalu dia pun bangun untuk menjenguk keluar rumah atau untuk keluar rumah. Tetapi tiba-tiba sebelum dia berbuat demikian itu, dia teringat nasihat kedua majikan. Jangan terlalu suka untuk mengetahui perkara buruk kerana boleh membunuh. Dia pun tidak jadi keluar rumah. Setelah siang hari, dia mahu meninggalkan tempat itu. Di luar rumah, dia ditemui oleh tuan rumah dan tuan rumah berkata, "Ada awak mendengar suara jeritan malam tadi?" Menjawab lelaki, "Ya." "Apa yang awak buat setelah mendengar itu?" Ya, tuan rumah ini tadi. Menjawab lelaki, "Mula-mula saya hendak keluarnya kerana ingin tahu suara apakah itu. Tetapi saya tidak jadi. Tidak saya jadi." Berkata tuan rumah, "Awaklah orang pertama yang keluar dari rumah ini dalam keadaan selamat. Yang lain-lain yang pernah tinggal dalam rumah haninya keluar mayat. Kerana
tahukah awaknya suara jeritan yang awak dengar itu ialah suara orang jahat dan pembunuh. Dia berteriak supaya orang ingin tahu untuk melihatnya. Dan jika orang datang melihatnya, dia akan bunuh. Sekali lagi, dia terselamat karena mengikut nasihat majikannya, agar jangan terlalu terburu nafsu untuk mengetahui perkara-perkara yang indah kita ini tahu baik buruknya. Dia pun meneruskan lagi perjalanan. Setelah genap 20 hari berjalan, kini dia sudah memasuki kampungnya. Rumahnya sudah hampir. Membuatnya sangat gembira untuk berjumpa dengan istrinya yang telah ditinggalkan selama 20 tahun itu. Semakin dekat, semakin suka dan semakin ingin untuk cepat-cepat sampai. Dan sekarang rumahnya sudah kelihatan. Nampak-nampaknya tidak ada apa-apa perubahan pada rumah itu. Tetapi tiba-tiba satu kejadian sangat mengejutkannya. Dia ternampak di rumah itu istrinya sedang membelai-belai kepala seorang lelaki muda belia. Maka secepat itu juga darah kemarahannya naik ke kepala. Dianggapnya istrinya sudah mengkhianatinya. 20 tahun aku berjalan mencari nafkah. Ini balasan perempuan ini terhadapku, bisik hatinya. Dia pun bersedia untuk bertindak terhadap istrinya. Perempuan dan lelaki muda bersama-samanya mesti diajar. Itu keputusan yang diambilnya. Tetapi baru beberapa langkah untuk menyampaikan niatnya ini, tiba-tiba dia teringat nasihat majikannya tadi, nasihat ketiga, jangan sekali-kali bertindak di waktu marah, nanti menyesal tanpa kesudahan. Maka langkahnya pun berhenti dan dia tidak jadi bertindak. Untuk menahan marah dan untuk menyejukkan hatinya yang marah, dia duduk bersandar di sebatang pohon kayu lalu tertidur. Tidur. Belum masuk ke rumah, belum sampai ke rumah, tapi tahu sudah, nampak sudah. Tapi oleh karena terlalu marah, dia duduk di bawah pohon kayu, bersandar, tertidur. Setelah bangun dari tidur dan kemarahannya pun sudah reda, baru dia berjalan perlahan-lahan menuju rumahnya. Pergi aja. Istrinya sebaik-baik saja nampak kelibat suami ini, terus berlari menerkam untuk memeluk istrinya, suaminya. Tetapi suaminya mengibas, menolak sambil berkata, "Tidak payahlah engkau berpura-puranya. 20 tahun kau kutinggalkan, tetapi engkau sudah mengkhianatiku. Tidak payahlah." Lalu ia akan masuk ke rumah juga. Tidak payah. Istrinya terkejut dan menangis sambil bertanya, "Mengapa abang menuduh saya berkhianat? Apa sebab?" Menjawab suami, "Ini bukti. Berlaku di hadapan matanya. Siapa orang muda ini? Yang kau belai-belai kepalanya tadi bukan ku nampak." Menerangkan istrinya, "Abang, ini adalah anak kita
ketika sepeninggalan abang saya mengandungkan anak ini. Memanglah dia sudah besar dewasa nih, panjang besar. Sama umurnya dengan masa abang meninggalkan kampung kita nih. Ini anak kita satu-satunya. Jadi hati lelaki berbisik, ini rupa-rupanya rahsia 3 nasihat daripada majikan saya. Dia bersyukur karena dapat mematuhi 3 macam nasihat itu dan ternyata dapat menyelamatkannya. Mereka pun ringkaskan cerita, tiga beranak berpeluk-pelukan kesukaan dan lelaki mengambil bungkusan hadiah daripada majikannya tadi kepada istrinya sambil berkata, "Nah, ini adalah dari majikan abang, hadiahnya kepadamu." Dia tidak menyuruh aku membuka, kau saja yang membuka. Bukalahnya, isinya roti tu nya. Yang beritahu isinya roti, buka. Mari kita makan sama-sama sambil kita bersukaria. Jadi istrinya pun membuka bungkusan, tetapi isi bungkusan bukan roti. Bukan roti. Isi bungkusan adalah uang. Uang gaji pekerja selama 20 tahun. Yang menjadikan keluarga miskin ini dengan sekelip mata menjadi kaya raya. Wallahu a'lam. Sekian saja, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu